ni dah masuk ni. Kita lalu tengok dia tunjuk. Itu kata yellow je. Hmm. Jom jalan depan. Tengok. Kenapa? Tengok apa lagi ada. Okey. Hanger. Hanger. Kat Mama mana? memang suka hanger. Kat mana hingga? Situ. Dah cuba tengok. Okey. Jom pergi. Ke sini tadi. Ni waktu sebelah sini. Sini. Ha, tu hanger tu. Mama memang suka hanger tu. Nak buat apa hingga? Mama memang suka untuk nak gantung baju. Baju. Mama ke Pali? Mama lah. Lagi barang lain? Barang air sama. Hmm? Kenapa? Ni pun ada tak sini? Nanti nak beli? Nak beli? Ambil satu. Okey. Tu untuk apa tu? Untuk bagi kita di air tu tak bagi busuk. Letak kat bilik air? Nak letak macam mana? Letak lepas tu letak je. Letak je lepas tu? Tak busuk lah? Tak busuk. Okey, jom. Tak. Okey. Berapa banyak barang dapat hari ni? 1, 2, 3, 4. Lagi? 4 je? So Okey, dah. Cukup lah tu. cukup dah. Nanti tak cukup duit pula. Nanti bila beli lagi tak cukup duit.